Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada penonton sekalian. Jadi, nama saya Muhammad Arif Irfan bin Muhammad Barzah. Saya berumur 17 tahun. Saya sekarang menuntut ilmu di Mata Pendidikan saya Semara, Johor Bahru. Saya tinggal di Johor Bahru, Johor. Jadi, jawatan yang saya sandang di Mata Pendidikan saya Semara ini ialah Lembaga Disiplin Pelajar. Jadi, antara pencapaian saya dalam bidang akademik ialah saya memperoleh 8A dalam ujian PT3 dan juga saya juga memperoleh keputusan IGCSE yang agak memberangsangkan. Jadi, holding code yang bertepatan dengan diri saya ialah ECI. E Enterprising, C Conventional, I Investigating. Holding code ini bertepatan dengan kerjaya yang saya impikan iaitu perancang kewangan. Kenapa? Cita-cita saya pun dah tinggi, jadi saya seorang yang bercita-cita tinggi. Saya juga boleh dikatakan sebagai seorang yang extrovert. Saya suka bergaul dengan rakan-rakan kerana tanpa rakan-rakan saya agak berasa bosan dan tidak berseronok untuk melakukan kerja. Jadi, personaliti terakhir saya ialah berkeyakinan tinggi. Jadi, gaya saya berkata-kata pun agak meyakinkan. Jadi, sebab itulah saya boleh dikatakan sebagai seorang yang berkeyakinan tinggi. Itu sahaja daripada saya. Sekian. Sama cara pandang yang berbeza, mata kita tak sama, switch both.